Okay so kita start sekarang. Assalamualaikum dan uh, selamat pagi. Saya ucapkan uh, kepada uh, semua para hadirin dan hadirat pada hari ini uh, dan saya ucapkan selamat datang kepada uh, webinar umum Pusat Kepimpinan Wanita Tun Fatimah Hashim uh, dan uh, NCWO dan ini merupakan uh, siri webinar umum kita yang keenam untuk uh, tahun uh, ini. Dan tajuk kita pada hari ini uh, sangat interesting kecemasan dalam bidang perubatan kanak-kanak, kenali gejala dan tanda-tandanya. Saya Dr. Izora Kamisan daripada ONG. Jadi saya akan menjadi moderator lah untuk siri untuk webinar kita pada hari ini. Sedikit housekeeping announcement untuk para hadirin. Kita minta kita mutekan mikrofon supaya um, tidak mengganggu perjalanan webinar kita pada hari ini dan uh, andai uh, nanti saya pasti ramai yang ada soalan soalan-soalan tu saya mohon uh, typekan di ruangan uh, chat box dan saya akan uh, inilah saya akan bacakan uh, at the end of uh, kita punya webinar tu 15 minit yang uh, terakhir jadi tanpa melengahkan masa, izinkan saya memperkenalkan kita punya penceramah-penceramah yang hebat-hebat pada hari ini, yang kita bawakan pada hari ini. Yang pertama ialah Dr. Farah Liana Lokman. Beliau merupakan pakar perunding otorinolaryngologi. Telinga hidung dan tekaklah kalau dulu kita panggilnya. Jadi Dr. Farah Uh, uh, Nilah dia punya uh, sub kepakaran tu lebih kepada bidang uh, ENT kanak-kanak Dan seterusnya kita ada Prof. Madia Dr. Toh Chang Cheng uh, Seorang pakar perunding uh, neurosurgery uh, dan juga interventional uh, pain uh, specialist uh, Di Hospital Chancellor uh, Tuanku uh, Mokris Dan uh, seterusnya kita ada Prof. Madia Dr. Abdul Halim Abdul Rashid Yang merupakan pakar perunding otopedik dan traumatologi di Hospital Chancellor Tuanku Kris dan juga di Hospital Pakar kanak-kanak kanak Jadi tanpa melengahkan masa, saya menjemput Dr Farah Liana untuk inilah berkongsi ilmu tentang kecemasan dalam bidang perubatan kanak-kanak especially ENT lah. Silakan Dr Farah. Okey. Assalamualaikum dan selamat pagi. Terima kasih kepada Prof Izora. Ah uh, salam sejahtera saya ucapkan kepada Profesor Toh, Prof Halim dan Prof Dayang. Uh, saya share screen dulu ya. Okey, saya harap ah uh, dapat lihat screen saya. Okey jadi terima kasih uh, kepada Pusat Kepimpinan Wanita Tun Fatimah Hashim Profesor Izura sebagai host uh, menjemput saya untuk memberi um, oh, sedikit ceramah tentang kecemasan telinga hidung dan tekak atau senang uh, kami uh, lagi kerap dikenali sebagai ENT eh di kalangan kanak-kanak. Jadi uh, saya doktor, uh, saya merupakan pakar di Jabatan ENT uh, belum lagi buat sub kepakaran tetapi saya memang uh, berminat dengan hal-hal uh, a -hal, uh, uh, ENT di kalangan kanak-kanak. Okey, jadi uh, ini adalah isi kandungan untuk um, ceramah saya pada pagi ini. Saya rasa uh, kecemasan benda asing, hidung berdarah, nafas berbunyi, jangkitan telinga tengah dan jangkitan sinus adalah antara kecemasan uh, ENT uh, yang um, saya nak highlightkan pada hari ini. Jadi saya mulakan yang pertama ialah kecemasan benda asing ataupun kita panggil foreign body emergencies. Ia boleh berlaku aa, jika benda asing itu dimasukkan atau termasuk secara sengaja atau tak sengaja dan kemudian ia akan tersekat di rongga, aa, telinga, hidung atau pemulut dan jika dia berlaku di mulut aa, ia sama ada boleh pergi ke rongga pernafasan atau rongga pemakanan. Jadi jenis-jenis benda asing yang uh, boleh uh, termasuk eh ke dalam rongga-rongga kita adalah yang organik um, ya semenjadi lah ya serangga jenis makanan kekacang tulang ataupun bukan organik terutamanya seperti manik bateri kecil ataupun cepisan-cepisan mainan atau kertas Okey, yang pertama saya bercakap tentang benda asing di telinga. Yang ini uh, mungkin tidak begitu um, kecemasan lah, tetapi ia perlu diambil tindakan segera. Uh, apa yang boleh masuk ke dalam telinga seperti serangga kecil um, ataupun uh, kutu babi. Eh. Uh, kalau dulu kat Australia District selalu dapat orang oh, panggil pigi kemudian kadang-kadang um, kanak-kanak -kadang, kadang -kadang ni boleh masukkan juga uh, ke kacang ataupun uh, makanan ke dalam telinga ataupun mainan kawan yang masukkan atau adik-adik yang masukkan. Uh, jadi yang sedikit bes yang kanak-kanak yang besar sikit mungkin akan boleh mengadu sikit telinga atau mengadu telinga tersumbat tetapi kalau um, benda itu adalah organik dan dia telah pun ke apa dan kanak-kanak itu atau bayi yang kecil mungkin tidak dapat uh, diketahui apa yang termasuk mungkin dia akan datang dengan um, ibu bapa kena uh, beri uh, lebih perhatian jika telinga anak itu berbau uh, busuk. Jadi tindakan dia apa? Aa, kita jangan cuba keluarkan sendiri. ya. Saya tunjuk di sini gambar tu ada cotton bud di telinga dan saya letak pangkah. Kerana ini adalah common misconception aa, di mana aa, kita akan cuba keluarkan ataupun masukkan cotton bud. Tetapi sebenarnya tindakan ini akan menyebabkan benda itu lagi tersekat ke dalam sebab saluran telinga kita ni tidak straight. Sebenarnya dia ada lekuk juga dan saiz cotton bud tu lagi-lagi untuk telinga kanak-kanak ia sebenarnya besar. Jadi bawa ke klinik ENT ataupun klinik yang ada alat yang sesuai untuk memerlukannya atau bawa ke jabatan kecemasan hospital berdekatan jika telah berlaku jangkitan disebabkan benda asing tersebut. Kemudian benda asing hidung. Tanda-tandanya kita boleh tenam, kita ternampak eh ibu bapa boleh ternampak dimasukkan secara sengaja Ataupun dia main-main uh, mainan manik ke apa di hidung dan tersedut. Okey anak yang besar sama juga dia boleh mengadu hidungnya sumbat ataupun uh, ini kita kena beri perhatian juga jika hidung itu berbau atau ada keruping seperti yang gambar saya tunjukkan ni hanya di satu belah hidung sahaja. Anak ni tak ada uh, alahan hidung, tak ada orang panggil uh, restung eh. Tapi tiba-tiba satu belah hidung sahaja berbau dan keruping. Jadi kalau kita nampak eh macam dalam gambar ini ada manik di situ ataupun dia bersinar kita kena syak takut ada bateri kecil. bateri jam semua tu. Jangan cuba keluarkan bawa segera ke hospital dan kita kalau ada lah kan cebisan bahan yang kita suspek tu bawa sekali segera ke hospital jika kita syak ia adalah bateri kecil sebab jika kita lambat dan kami uh, tidak dapat mendalankan uh, bawa ke dewan bedah dengan segera uh, komplikasinya seperti gambar yang saya tunjukkan ni betul uh, septum hidung yang tengah tu boleh berlubang yang ketiganya ialah benda asing dalam rongga mulut okey saya tunjukkan gambar di sini dalam rongga uh, kalau benda asing tu di rongga mulut ataupun di dalam hidung dia sama ada kemudian, uh, akan berakhir di saluran pernafasan iaitu laring dan trakea ataupun saluran pemakanan. Jadi yang paling bahaya jika ia tersekat di saluran pernafasan eh di trakea sini. Risiko dia sangat tinggi terutamanya kalau kanak-kanak tu kecil eh kurang daripada 2 tahun 3 tahun macam tu kerana ia akan menyebabkan bekalan oksigen terhalang ke paru-paru dan seterusnya ke otak. Jadi kalau ada uh, uh, benda asing di rongga mulut dan tersekat di saluran pernafasan, ini saya tunjukkan di sini ialah tanda universal tercekik lah. Saya tak ada gambar pesakit saya sebab ialah alhamdulillah mereka dah sampai dengan selamat. Jadi Tanda-tandanya selain daripada tanda universal ni dia pegang leher tercekik tu kita boleh syak kalau kita nampak anak kita tu kan yang kecil tak ada gigi mengemam ataupun yang sesuatu kemudian dia, dia tersedak tercekik Suka bernafas dan ada nafas yang berbunyi Yang kalau dah teruk tu Pengsan dan muka mereka jadi biru Tindakannya kita pertama Kena pastikan kanak-kanak atau -kanak, baik tu Masih boleh batuk dan bernafas Jika kelihatan dalam mulut dan boleh dicapai Boleh dicapai ni maksudnya Dia macam benda yang bukan licin lah Kita rasa kita boleh keluarkan, segera keluarkan Tapi kita jangan jolok, kita cuba Sekup, ha. kemudian kita Lakukan hamlet maneuver dan segera Ke hospital dan bawa sekali Cepisan berlaksana jika ada jadi ini saya ambil daripada uh, uh, Facebook uh, Public Health Malaysia uh, translasi uh, teknik tercekik makan atau hamling untuk kanak-kanak, uh, kita boleh lengkapkan uh, diri kita dengan ilmu ini, ini namanya basic life support di mana kita melakukan pegang bayi satu tangan, kedudukan kepala ke bawah dan tepuk di belakang dan juga uh, betul, tekanan bagi chest compression, dan ini kita kena ulangi tetapi pada kita buat itu, kita perlu juga segera bawa ke hospital Okey, kalau dia ada tanda tanda uh, kalau dia tercekik dan kemudian tiba-tiba um, dah eh macam dah okey. Kita masih lagi perlu berwaspada sebab dia boleh juga ada tanda-tanda lewat tercekik. Dia sudah terlepas. Maksudnya kalau benda asing tu eh atau cepisan kertas, sepitan apa tu wrapping gula-gula, dia kecil, dia boleh terlepas dari peti suara dan masuk ke saluran pernafasan dan paru-paru. Jadi mungkin pada waktu kecemasan itu anak-anak uh, tercekik kemudian reda. Tetapi Seminggu, dua minggu kemudian dia berlaku batuk yang berterusan, ya, jangkitan paru-paru yang berulang dan dia ada nafas berbunyi. Tak pernah ada asma, tiba-tiba uh, kata macam ada asma. Dan bila buat X-ray paru-paru, nampak ada abnormality. Seperti ada apa pneumothorax, uh, udara di bawah lapisan paru-paru. Uh, uh, segera ke hospital dan cuba kena secara tercekik tu dan bagi tahu pada doktor kerana ia sangat-sangat membantu untuk kita melakukan ujian dan juga rawatan susulan. Okey, jika benda asing itu di mulut pula dan dia termasuk ke saluran pemakanan. Okey, yang ini pun sama juga kelihatan mengemak atau kunyah, kanak-kanak tu mungkin tersedak dan kemudian jika makanan itu tersekat eh, the terutamanya di cricopharynx. Ha, ah dalam gambar ni saya tunjukkan X-ray lah. Cricopharynx ni lah saluran pemakanan di bahagian atas yang paling sempit lah. Jadi mungkin dia akan susah nak menelan seterusnya dan dia akan kerak ada liur meleleh. Jadi tindakan ibu bapa juga ialah pastikan kanak-kanak boleh menafas, bawa ke klinik hospital atau dengan segera dan jika kita syak yang tertelan tu adalah bateri, tolong jangan bagi mereka makan atau minum segera ke hospital kerana ia bateri ni boleh menghakis saluran penafas, pemakanan ataupun pernafasan Jadi time is crucial kalau ada sharp bateri. Okey seterusnya kecemasan yang saya ingin uh, highlight di, uh, ialah uh, hidung berdarah atau epistaxis. Di sini saya tunjukkan biasanya kependarahan dari hidung kanak-kanak ni berlaku di dinding tengah namanya little area. Dia kerap berlaku terutamanya di kalangan kanak-kanak prasekolah hingga sekolah rendah. Be kebiasaannya ia berkait dengan masalah hidung. Allergic rhinitis. Uh, ibu bapa mungkin akan rasa oh ini benda biasa tetapi kalau anak anda mempunyai masalah alahan hidung, sehari-hari bersin eh, hidung berair dan gatal-gatal, uh, ia sebenarnya tidak normal tapi mungkin sudah menjadi kebiasaan. Jadi mukosa dia akan bengkak, saluran darah yang kecil di depan ni senang terpecah jika kita trauma eh, anak tu gosok-gosok hidung atau masuk barang atau korek hidung. Jadi apa yang kita perlu buat? kita jangan panik picit hidung tunduk ke depan ini satu lagi misconception yang saya nak betulkan kita jangan suruh anak itu mendongak kerana darah akan mengalir dan mungkin akan tersedak tunduk ke depan nafas melalui mulut dan letakkan ais pada dahi ataupun dalam mulutlah untuk dia kemam kalau kanak-kanak tu besar dan tetapi jika ia berlarutan tidak berhenti dalam setengah jam bawalah ke klinik atau hospital dengan segera dan kemudiannya jika pendarahan itu kerap berlaku disebabkan kan allergic rhinitis perlukan rawatan susulan. Uh, seterusnya kecemasan yang saya ingin ah uh, uh, kongsi di sini ialah nafas berbunyi. Uh, terdapat beberapa jenis nafas berbunyi seperti stetor uh, ataupun dengkur. Uh, senang cakap macam berdengkur lah waktu dia sedar, nafas dia macam penuh atau bila dia tidur dia akan berdengkur. Satu lagi ialah stridor. Ini pen, ini yang uh, sedikit berbahaya kerana ia ialah disebabkan saluran pernafasan atas yang tersekat. Saya cuba play video in, uh, bunyi ini. Kalau dapat dengar, ini adalah bunyi stridor. Dia macam menarik nafas tak lepas di saluran uh, pernafasan atas. Nafas berbunyi stridor ni boleh berlaku seawal lahir atau uh, uh, umur 7 hingga 8 tahun bergantung pada puncanya. Kalau kanak-kanak terutamanya Laringo Malaysia lah bayi eh bayi kerap berlaku Laringo Malaysia. Kalau kanak-kanak kecil hingga sekolah mungkin dah ada benda asing ataupun jangkitan. Jadi Laringo Malaysia ni kerap uh, di detect uh, terutamanya seawal usia 2 minggu hingga beberapa bulan uh, biasanya ia boleh dipantau. Tetapi tanda-tanda serius yang saya ingin highlightkan ialah jika ia mengganggu pemakanan, berat badan tidak naik atau kanak-kanak itu biru ketika menyusu segera ke hospital dan kita perlu melakukan intervensi ataupun rawatan susulan bentuknya tidak berapa uh, apa bentuk uh, ini disebabkan oleh uh, bentuk uh, saluran pernafasan yang sempit yang nafas kecemasan seterusnya lah nafas berbunyi yang demam eh terutamanya kalau epiglottitis ini disebabkan oleh bakteria dan um, tanda-tandanya uh, ini kalau anaknya demam panas nafas berbunyi macam saya tunjukkan tadi suka bernafas suka menelan liur biasanya kanak-kanak ni kadang-kadang kanak akan datang dengan uh, kedudukan macam ni kita panggil tripod position kalau dia dah demam dan ada nafas berbunyi jangan panik segera ke kecemasan hospital tetapi jangan cuba beri apa-apa dalam mulut dan kita tak nak atak itu anak itu uh, rengsa, eh ya. kita cuba buat dia selesa uh, sebab kita tak nak dia lagi kerap menangis sebab nanti akan lagi menyekat saluran pernafasan yang keduanya ialah kruk, ini sedikit mild daripada epiglottitis. Ini biasanya kanak-kanak tu akan batuk sesama, demam tidak tinggi Batuknya mungkin macam barking cough, macam anjing batuk Dan kemudian sama juga dapatkan rawatan susulan Jangan masukkan apa-apa dalam mulut dan kemasukan ke hospital Jika keadaan itu severe Okey, uh, kecemasan yang seterusnya ialah radang telinga. Ini ke ini selalu kita jumpa uh, terutamanya kalau kanak-kanak itu baru baik ataupun mengalami batuk sesama. Ini telinga tengah yang normal, ini telinga tengah yang penuh dengan lendiran dan kemudian boleh ada jakitan nanah juga. Uh, Kanak-kanak atau bayi itu akan uh, biasanya dimulakan ada demam, batuk sesama, dia tak selesa. Kalau kanak-kanak yang besar dia bercakap sakit telinga, kanak uh, bayi yang kecil akan sentiasa pegang telinga mereka atau tidak selesa dan um, biasanya pemeriksaan kita akan dapati genak itu bengkak dan merah uh, bila dia pecah nanah itu akan keluar dan biasanya pada keadaan inilah ibu apa akan bawa ke hospital. Jadi bawa ke klinik yang dengan segera terutamanya jika anak itu dari umur setahun sebab kita perlu dapatkan antibiotik rawatan yang segera bagi mengelakkan jangkitan tersebut merebak ke uh, ke otak. Dan akhir sekali saya just ingin sentuh radang hidung ataupun acute sinusitis sebab sinus di uh, hidung dan sinus ni berdekatan dengan rongga-rongga lain iaitu mata juga. Jadi dalam kanak-kanak yang kerap komplikasi berlaku ialah jika rawatan uh, jangkitan atau radang sinus itu uh, merebak ke uh, ke area mata. Jadi tanda-tandanya dia selain daripada demam batuk sesama yang biasa, lendiran dia hijau atau kuning dan dia anak-anak itu akan komplain sakit muka. Jika tidak komplain, ibu bapa kena pastikan jika ada bengkak muka atau bengkak mata atau bengkak separuh muka, segera dapatkan rawatan di klinik ENT ikut arahan doktor tentang penyempurnaan antibiotik dan juga kita akan jika ada risiko untuk ada komplikasi, kita kena masukkan ke ward dan untuk pemantauan dan pemeriksaan lanjut. Okay, itu sahaja perkongsian saya untuk hari ini. Terima kasih. saya ucapkan. Uh, terima kasih uh, Dr. Farah atas perkongsian yang very uh, interesting dan uh, again uh, kalau ada soalan, uh, saya pasti uh, para hadirin ada soalan sila typekan di chat nanti at the end kita akan uh, bacakan satu persatu. Uh, seterusnya saya ingin menjemput Prof. Madia, uh, Dr. Uh, Toh Chang Jang untuk uh, berkongsi dengan kita tentang dan uh, kecemasan dalam bidang uh, perubatan uh, neurosurgery lah kan uh, Dr uh, Prof Tu uh, silakan Prof Tu Selamat pagi dan salam sejahtera rakyat Malaysia uh, saya ingin berterima kasih kerana penganjur uh, menjemput saya memberi uh, ceramah pasal uh, kecemasan penyakit otak dan saraf kanak-kanak uh, slide saya okey kan Okey Jangan. Okay. Topik top uh, yang saya akan cerita hari ini adalah kecederaan otak ataupun traumatic head injury, sindrom bayi tergoncang atau shaken baby syndrome, hydrocephalus ataupun uh, hydrocephalus adalah cecair otak tertakung dalam otak dan ketumbuhan otak atau brain tumour. So, Mula-mula kita cerita pasal um, kecederaan otak. Punca-punca kecederaan otak adalah berlaku apabila budak-budak uh, kecil terjatuh ataupun bermain sukan ataupun di tempat rekreasi. Dan juga kecederaan yang lebih teruk berlaku, berlaku pada punca kemalangan termasuk kemalangan jalan raya. Tetapi kecederaan otak boleh berlaku tanpa kemalangan iaitu sindrom uh, bayi terguncang. So tanda-tanda klinikal kecederaan otak pertama ialah kesedaran terganggu. Pesakit mungkin tidak berapa sedar ataupun dipanggil pun tidak ada respon yang sepatutnya. Dan kesakit kepala yang berlanjutan. Sehingga kadang-kadang pesakit akan muntah berterusan. Dan muntah ini bukan bukan serupa dengan pemakanan yang salah seperti AGE selalu Ya mereka budak akan ada uh, cerit tapi ini muntah tak ada cerit dan percakapan terganggu mungkin dia tidak boleh bercakap dengan lancar dan perasaan pening dan berjalan tidak seimbang dan senang jatuh dan akhirnya ber, uh, berlaku sawan uh, kerana tanda-tanda otak kecederaan So, yang penting sekali jelah saya nak cerita ialah sindrom bayi tergoncang. Sindrom bayi tergoncang ini adalah sejenis kecederaan otak yang berlaku apabila bayi atau kanak-kanak kecil digoncang dengan kuat. Goncangan ini akan menyebabkan kecederaan otak yang sangat teruk ataupun parah. Goncangan ini boleh menyebabkan bengkak, lebam dan pendarahan di dalam otak dan pendarahan di dalam mata ataupun retina. Kes yang lebih serius bayi akan mengalami stroke dan kematian. So mengapa sindrom bayi tergoncang berlaku? Sebenarnya ibu bapa dan penjaga mungkin tidak faham menggoncang bayi itu menggoncang bayi itu akan mendatangkan kecederaan otak. Mereka menggoncang bayi kebanyakan masa kerana bayi menangis, menangis untuk masa yang lama Kebanyakan ibu bapa dan penjaga menggoncang bayi kerana bayi menangis berterusan. Mereka mungkin fikir bahawa menggoncang bayi itu akan membuat dia berhenti menangis. Sebenarnya, bayi menangis berhenti bukan kerana tertidur tetapi pingsan. Setengah ibu bapa dan penjaga mungkin mengalami tekanan atas pelbagai sebab dan mungkin menjadi kecewa dan tidak dapat memikul tanggungjawab menjaga anak. So ramai ibu bapa dan penjaga lain mungkin tidak tahu bahawa menggoncang bayi itu boleh mencederakan otak. So apa gejala atau tanda-tanda klinikal -tanda sindrom bayi tergoncang? Bayi yang sentiasa menangis, susah uh, diberhentikan walaupun diberi susu atau muntah-muntah, kurang selera makan ataupun uh, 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 susu yang diminum tu semakin berkurangan, dia tidak ada selera dan masalah pernafasan dan sawan bayi yang tercedera otak itu boleh berlaku sawan dan pingsan bayi itu terus tidak sedar diri dan kelesuan bayi jadi kurang aktif kurang senyum kurang ketawa dan dan selalu nampak lesu so apa akan berlaku kepada bayi yang menjadi mangsa sindrom bayi tergoncang pertama kerosakan otak. Kerosakan otak boleh uh, sangat serius. Dia boleh menyebabkan uh, bayi itu membesar dengan tidak normal. Pemikiran dia terencat dan buta. Kalau terlalu kuat uh, goncangan itu menyebabkan pendarahan di dalam mata itu menyebabkan buta. Ada, ada, ada pesakit bayi yang menjadi pekak, ada pesakit bayi yang jadi lumpuh, ada cerebral palsy, pergerakan jadi masalah. Dan sawan, sawan yang berlaku sehingga ke uh, tahap dewasa dan percakapan terganggu dan mungkin meninggal dunia. So siapa akan jadi mangsa bayi tergoncang? Sindrom bayi tergoncang paling kerap berlaku pada bayi sehingga satu tahun dengan bayi berumur dua hingga empat bulan paling berisiko. Tidak selalu dia berlaku selepas umur dua tahun, tetapi kalau goncangan yang sangat kuat itu boleh menjejaskan Uh, otak uh, juga. So rawatan dan kecederaan otak ataupun uh, sindrom uh, bayi tergoncang itu selalu kita perlu membuat CT scan otak ataupun MRI otak untuk memastikan apa tahap kecederaan dan menganalisiskan ada apa-apa masalah lain. So kalaulah pendarahan berlaku menyebabkan tekanan otak meningkat, pesakit perlu uh, membuat pembedahan otak untuk mengurangkan tekanan otak, yaitu. Satu pembedahan bukaan tengkorak untuk mengeluarkan bekuan darah, craniotomy and evacuation of clot. Pembedahan bukaan tengkorak kepada ke kepala untuk mengurangkan tekanan otak di kompresif craniectomy dan tebukan lubang pada tengkorak un kepala untuk mengeluarkan bekuan darah yang sudah cair. So adakah ini boleh di dicegah? So sebenarnya ibu bapa dan penjaga yang menggoncang bayi biasanya mengatakan bahawa gegaran itu berlaku apabila bayi itu menangis tanpa berhenti. So bayi menangis dari satu hingga tiga jam sehari adalah normal. Berikut adalah beberapa perkara yang boleh kita lakukan untuk mengelakkan menjadi marah dan menggoncang bayi. Pertama, kita pastikan tiada apa-apa tanda-tanda kesakitan ataupun tanda-tanda penyakit kanak-kanak atau bayi itu selepas memastikan tiada tanda-tanda klinikal penyakit dan memastikan tampin bersih, memastikan bayi tidak lapar atau sejuk. Dan kalau sudah pastikan semua benda ini, then kita kena faham dia mungkin nangis bukan kerana apa-apa perkara yang serius. So selepas memastikan semua keadaan ni, dan kita kita boleh memasangkan radio dan menyanyi atau bercakap dengan bayi. Kadang-kadang bayi suka bunyi-bunyi seperti pembersih vakum, pengering pakaian, pengering rambut dan kipas. So membuka mesin-mesin ini mungkin boleh mengurangkan bayi daripada menangis. Kalau lah bayi masih menangis, boleh memberi mainan ataupun pacifier kepada bayi anda. Membawa, kalau masih menangis, kita boleh bawa bayi atau kanak-kanak untuk menaiki kereta. Tapi pastikan, pastikan bayi dan kena kena itu diikat dengan selamat pada kerusi kereta kasid, baby kasid sebelum membawa dia keluar daripada rumah. So minta bantuan daripada ahli keluarga lain. Kadang-kadang kita terasa terlalu marah, kecewa, susah nak, nak tumpu perhatian dan panggillah panggil ahli keluarga lain, saudara ataupun rakan sekerja untuk mengambil alih tugas menjaga anak sementara waktu sehingga kemarahan kami surut. Jika tiada orang lain sedia mengambil alih daripada kamu, letaklah bayi dengan selamat di dalam katil bayi dan tinggalkan bilik selama beberapa minit semasa anda bertenang. Ingat, menangis tidak akan mencederakan bayi. Tetapi, menggoncang akan membahayakan nyawanya. So, jangan menggoncang bayi kerana dia akan mencederakan otak dengan teruk. So, ini adalah kartun-kartun uh, yang kita boleh tengok untuk uh, pembedahan craniotomy ataupun craniectomy. Daripada garis-garis yang berbintik, itu adalah tempat yang kita uh, buat pembedahan. Kita bukakan kulit dia, tebuk lubang pada uh, tempurung uh, kepala, kemudian uh, uh, kepingan uh, tulang itu dikeluarkan, selaput otak itu dibuka, dan pendarahan yang merah itu yang nampak itu kita sedut keluar ataupun dibersihkan dan sehingga nampak otak tak ada pendarahan dan kita akan tutup balik selaput otak itu. Kalau kita letak balik tulang itu kita panggil kraniektomi. Kalau kita letak balik tulang itu kita panggil kraniotomi. So yang ini perkara yang sangat penting sekali ialah hydrocephalus, takungan takungan air di dalam otak. Apa itu hydrocephalus? Hydrocephalus adalah masalah cecair otak tertakung dalam otak dan saraf tunjang disebabkan pengaliran dan penyerapannya terganggu. So, kita ada banyak bilik cecair otak di dalam uh, kepala kita. Kita ada cecair otak sisi, kita panggil lateral ventricles, kita ada cecair otak uh, ketiga kita panggil uh, third ventricle dan cecair otak keempat kita panggil fourth ventricle. So, pengaliran uh, cecair otak Uh, bulatan biru itu kita menunjukkan molekul air dan dia melalui melalui dalam otak sehingga ke permukaan otak kemudian dia akan diserap ke dalam sistem saluran darah kita. Ini adalah uh, proses normal. Kalau lah berlaku apa-apa uh, uh, sumbatan uh, menyebabkan air tertakung terpulang kepada uh, uh, sumbatan itu di mana? Kalau di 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 foramen Monroe di tempat yang uh, bintang itu ia akan menyebabkan bilik cecair cc itu akan mengembang ini mungkin berlaku pada semasa lahir penile ataupun ketumbuhan kadang-kadang pendarahan dan satu perkara itu koleksis ataupun di aqueduct bahagian bintang itu ini mungkin berlaku kerana ketumbuhan ataupun pendarahan ataupun secara sebelum jadi semasa dilahirkan dan di bahagian fork ventricle, lebih kurang sama ada kadang-kadang berlaku ada ketumbuhan dilahirkan semula jadi ataupun ke, uh, jangkitan kuman macam meningitis. So kadang-kadang pendarahan di dalam otak akan menyebabkan penyerapan secara otak itu terganggu di bahagian bintang itu dan juga jangkitan kuman meningitis. Dan di bahagian salur darah pun sama. Okey, ini tanda-tanda klinikal dia bayi yang mudah susah nak berhenti menangis, kesedaran terganggu, sakit kepala berlanjutan, muntah berterusan, mata jadi juling, tidak sedar diri, yang penting sekali kepala membesar. Kepala membesar ini kita kena rawat dengan lebih awal kerana semakin besar kepala itu, semakin susah kita rawat bayi itu. Selepas rawatan pun, kepala terlalu besar, bayi mungkin susah nak kawal kepala. Leher dia terlalu kurus. So rawatan awal akan meng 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 mengelak daripada bayi uh, uh, kepala menjadi begitu besar. Ada yang lebih besar daripada ini. Yang sangat sedih dia semakin besar kepala dia, semakin surut di otak dia. So rawatan cephalocephalus, uh, kita boleh masukkan shunt, satu tiub di bahagian uh, bilik cecair otak sehingga ke bahagian perut. Dan satu ialah kita tebuk satu lubang untuk menjalankan uh, pengaliran itu. So ini adalah kita buat operation mengetuk di ah lubang untuk pengairan uh, cecair otak. Ini adalah gambar dalam operation. Kita masuk ke dalam bilik cecair otak, nampak semua salur darah di dalam dan kita boleh sampai ke dalam dan kita buat tebukan lubang supaya cecair otak itu mengalir semula. Kita mengelak daripada tempat yang tersumbat itu. Dari sini you tengok kita boleh buat tebukan lubang di situ. Lepas tebukan lubang di situ, kita boleh mengelakkan daripada masukan shunt. Kita cepatkan proses ini. kita tebukan lubang, kemudian kita masukkan balloon untuk membesarkan lubang dia. Lepas membesarkan lubang dia, operasi ini sudah habis tamat. So ini boleh merawat hydrocephalus. Lagi satu ialah ketumbuhan otak ataupun brain tumor. Grade ketumbuhan otak kita panggil grade 1, 2, 3 dan 4. Grade 1 dan 2 kita panggil grade rendah. Grade 3 dan 4 kita panggil grade tinggi. Grade rendah itu kebiasaan ialah tumor ataupun ketumbuhan jinak. But grade tinggi itu adalah ketumbuhan malignant ataupun yang lebih garang, yang susah dirawat. Jenis ketumbuhan otak terpulang kepada di mana ketumbuhan itu berasal. Dalam berasal dari tempat ini kita panggil glioma, berasal daripada selaput otak kita panggil meningioma, berasal daripada tempat pituitary kelenjar boleh jadi pituitary adenoma ataupun cranial di bahagian saraf akar saraf jadi cranial di bahagian belakang otak, pangkal belakang otak cerebellum benjuloblastoma dan di bahagian tempat cecair otak ependymoma dan di tempat-tempat bilik a, a, dinding bilik cecair otak dia jadi central neurocytoma dan juga di pineal region pineal cytoma. So, gejala-gejala ketumbuhan otak terpulang kepada di mana ketumbuhan ini berlaku. Kalau di, berlaku di bahagian saraf mata, dia akan mengganggu penglihatan. Kalau di bahagian uh, otak uh, yang mengawal pergerakan, dia akan mengganggu pergerakan dan kadang-kadang menyebabkan sawan. Kalau di bahagian pineal region itu, dia akan menyebabkan cecair otak tertakung menjadi kepala sakit, muntah dan mata juling. Di bahagian otak kecil, kita panggil cerebellum, menyebabkan berjalan bergoyang dan senang jatuh. Dan kalau dah berlaku di pituitary kelenjar, kadang-kadang dia boleh menyebabkan hormon dia tak seimbang. Dan gambar ini menunjukkan lelaki sebelah kiri ini sangat tinggi. Ini adalah gigantism kerana growth hormon yang terlalu banyak diproduce, dikeluarkan. So rawatan ketumbuh otak, kadang-kadang kita memerhati tapi pada pada setakat ini dengan teknologi yang kita ada jarang kita memerhati ketumbuhan otak biasa kerana ketumbuhan otak akhir ini akan membesar juga. So rawatan sampingan seperti kemoterapi, rawatan radiasi, radio surgery yang kita panggil gamanai. Tapi rawatan sampingan ini hanya untuk mengawal ketumbuhan. Dia susah nak membunuh atau mengeluarkan ketumbuhan. So pembedahan adalah cara-cara yang paling bagus kalau keselamatan pembedahan ini boleh dikurangkan. So pertama kita prosedur pengaliran cecair otak mengeluarkan cecair otak. Dan pembedahan yang lain ialah satu ialah membuat biopsi, mengambil uh, sampel untuk tahu jenis ketumbuhan, mungkin lebih senang dirawat dengan kemoterapi ataupun radioterapi ataupun pembedahan buka tengkorak kepala kita panggil kraniotomi. Pembedahan ataupun pena kraniotomi uh, yang kecil kita panggil pembedahan otak lubang kunci dan endoskop. Endoskopi menggunakan uh, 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 instrumen endoskop So dari sini kita tunjuk ini adalah buka uh, uh, tengkorak dia untuk membuat uh, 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 keluarkan ketumbuhan ataupun masukkan skop di dalam bilik cecair otak untuk mengeluarkan ketumbuhan ataupun melalui hidung untuk mengeluarkan ketumbuhan. So kesimpulan dia ialah awal mengenal pasti gejala-gejala kecederaan otak boleh mengelakkan kelewatan dalam rawatan. Terima kasih. Uh, terima kasih uh, Prof Toh atas uh, perkongsian yang sangat bermanfaat uh, tersebut. Uh, seterusnya saya menjemput uh, Prof Madia Dr. Abdul Halim untuk uh, berkongsi dengan kita lah tentang uh, kecemasan uh, perubatan kanak-kanak di bidang uh, ortopedik. Silakan uh, Prof Halim. Okay, terima kasih Prof Isora. Eh. Okey terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Puan Wizora. Terima kasih kepada uh, Pusat Kepimpinan Wanita atas jemputan yang diberikan. Uh, masa pun agak apa uh, tu, agak ni kan. Pertama sekali pada bidang ortopedik kanak-kanak ya. Kita sangat menekankan bahawa anak-anak ini bukannya seorang dewasa yang kecil. Ya, yeah? kanak-kanak ni dia istimewa pada kami di bidang ortopedik kerana dari segi struktur badan dan juga struktur fungsi, mereka berbeza dan unik berbanding dengan orang-orang yang dewasa. Okay, dari segi kecemasan, ada dua perkara yang di dalam uh, ortopedik yang kita sangat uh, tekankan. Eh. Selalunya anak-anak ni dia um, aktif dia nak meneroka, dia nak mengetahui benda-benda baru, so dia akan bermain dan sebagainya. Ya, main basikal, boleh main di uh, taman permainan, taman permainan pula ada monkey bar dan sebagainya. So uh, dalam keadaan yang terkawal, insyaAllah anak-anak uh, ini uh, akan berada dalam keadaan yang selamat. Tapi kadang-kadang uh, dalam keadaan tertentu, anak-anak ini excited ya, dia kesukaan yang yang, yang agak luar biasa dalam masa bermain dan boleh menyebabkan mereka terlibat dalam kecederaan eh sebagai contoh jatuh daripada maklima dan sebagainya ya basikal pun sama boleh jatuh dan sebagainya so ini boleh menyebabkan ada anggota anak-anak ini yang mendapat kecederaan terutamanya a kepatahan pada tulang kanak-kanak tersebut okey ini adalah satu contoh di mana seorang anak jatuh daripada matiba semasa bermain dan kita lihat pada siku anak ini ada tanda lebam di bahagian siku di bahagian depan dan kalau kita lihat sebenarnya siku kawasan di sekitar siku ini juga membengkak ya ini adalah antara tanda-tanda yang menunjukkan bahawa ada kemungkinan ataupun kejadian bahawa tulang anak ini patah Uh, selain daripada itu, uh, apabila adanya kebatahan pada tulang uh, Anak ini akan mengadu sakit yeah? Kalau uh, setiap se se kali ada pergerakan pada anggota yang terlibat uh, Anak ini pasti akan uh, mengadu kesakitan pada bahagian yang terlibat yeah? so, Antara tanda-tanda yang, yang menunjukkan kepada kita bahawa uh, Anak ini mengalami kebatahan contohnya ialah bekak pada kawasan yang cedera, ada lebam dan yang paling selalunya anak-anak ini akan mengadu pada kita ialah dia mengalami kesakitan. Dan kesakitan ini akan bertambah teruk apabila kita cuba gerakkan uh, anggota yang terlibat. Dari segi kecemasan, sekiranya kita mengesyaki bahawa anak-anak ini uh, mendapat kepatahan dan sebagainya, yang pertama sekali ialah kita boleh secara rawatan kecemasan yang dahulu kita boleh anduh ataupun spleen kecemasan uh, Anggota yang cedera itu supaya tidak ada pergerakan uh, di bahagian uh, anggota yang cedera. Ini akan mengurangkan kesakitan dan uh, splinting ini juga membantu untuk kita mengurangkan kecederaan yang lebih lanjut akibat pada patah tersebut. Ya. Saya bagi contoh lagi sekali kepada anak ini kalau kita lihat ini adalah uh, X-ray kepada anak tersebut kalau kita lihat tulang ini adalah tulang di bahagian siku dan pada bahagian ini kita panggil tulang humerus dan tulang humerus ini telah beralih ke bahagian hadapan yang menyebabkan lebam tadi. Pada masa yang sama di bahagian hadapan ini ada salur darah dan juga saraf yang boleh tercedera sebab itu penting apabila anak-anak ini mendapat kecemasan ini antara perkara pertama yang kita kena buat ialah untuk kita anduh ataupun kita spleen anggota tersebut supaya tidak ada pergerakan pada bahagian yang cedera ini yang boleh menyebabkan kecederaan yang lebih teruk pada anggota tersebut ya. So uh, untuk pengetahuan semua selalunya bila keadaan macam ini nombor satu kalau kepada orang-orang kita ni dia akan terfikir nak bawa pergi urut yang itu saya rasa sangat berbahaya dan tidak sepatutnya dilakukan oleh kita sebagai ibu bapa pada anak-anak dengan uh, dalam keadaan sakit ya dan mengurut tu kita tak ada bagi ubat apa dan sebagainya anak-anak itu -anak sakit dan apabila kita cuba uh, apabila kita ataupun apabila tukang urut tu cuba nak mengurut uh, uh, tempat yang patah ini ia akan menyebabkan lebih banyak kecederaan berlaku pada kawasan yang yang terlibat so uh, bawa anak ini segera ke hospital supaya kita boleh dapat lakukan x-ray dan pada masa yang sama kita boleh letak secara uh, kita boleh splint dia di sementara sebelum kita dapat melakukan prosedur uh, di bawah uh, kita panggil pembiusan sepenuhnya lah ya yeah, sebab anak-anak ni biasanya kalau kalau kata kita nak masukkan balik kedudukan tulang tu kita kena biuskan dia supaya dia supaya lebih mudah untuk kita uh, masukkan kembali kedudukan tulang tu so ini antara prosedur yang kita lakukan setelah anak-anak ini ditidurkan, dibiuskan dan baru kita mulakan prosedur untuk kita masukkan kembali tulang tersebut dan inilah apa yang kita lakukan pada anak lah. ya setelah kita masukkan kembali tulang tu pada kedudukan dia disebabkan oleh kedudukan tulang ini agak di hujung dan dia tak stabil kita kita kena pegang tulang ini dengan dengan alat Uh, wire ni lah untuk sementara waktu sehingga tulang itu sembuh ya. So biasanya tulang ni akan bercantum dalam masa 3 minggu dan selepas 3 minggu uh, wire ni kita boleh keluarkan dan sekiranya uh, ulangan yang kita lakukan pada 3 minggu telah terdapat adanya tulang baru yang kukuh maka kita boleh uh, apa tu uh, tanggalkan uh, plaster yang selalu kita pasangkan dan kemudiannya kita boleh mulakan pergerakan balik pada, pada uh, anak tersebut ya. Ini adalah satu lagi contoh yang mana uh, tulang peha pada anak ini patah. Uh, sebenarnya sangat jarang tulang peha ini patah melainkan ia merupakan satu keadaan uh, kecederaan yang agak agresif. Ya. Uh, pada masa yang sama, uh, uh, saya nak tunjukkan yang ini kerana uh, kebanyakan uh, patah pada anak-anak tidak memerlukan uh, Uh, kita katakan pembedahan ya. Pembedahan tu maksudnya kita kena masukkan implan ataupun besi dan sebagainya ya. Uh, saya nak tunjukkan contoh ini sebab uh, ada anak ni 3 tahun uh, uh, Ayah dia adalah seorang calon PhD UKM ketika itu uh, dalam bidang kejuteraan So dia datang pada kita dengan patah daripada tulang peha beliau dan uh, kita lihat me, tulang nampak macam seperti dia berselisih ya. Dia seperti berselisih Uh, pada 3 minggu Tulang baru sudah tumbuh dan pada pandangan sisi nampak seperti tulang ini dia membengkok ya yeah? uh, kebanyakan ibu bapa uh, akan mula merasa risau apabila melihat keadaan seperti ini dengan jangkaan bahawa tulang ini akan kekal membengkok seperti yang saya uh, katakan pada awal uh, tadi uh, tulang pada kanak-kanak ini dia istimewa dia unik So kalau kita lihat pada anak ini, ini apabila uh, kedudukan tulang itu pada 6 minggu selepas uh, patah dan pada ketika ini uh, bapa kepada anak tersebut uh, sangat risau uh, kerana dia merasakan bahawa uh, tulang pada anak ini akan bengkok dan memindik Tetapi kita tahu uh, pada anak-anak ini proses uh, pemulihan tulang itu sangat baik dan ini adalah kerugatan tulang selepas satu tahun. Ya. Jadi selalunya seperti yang saya katakan tadi pada anak-anak ini kita jarang sekali melakukan proses pembedahan untuk memasukkan peralatan seperti besi dan sebagainya kerana kita tahu bahawa proses pemulihan ataupun pecatuman tulang pada anak sangat bagus dan dia pun. Aa, boleh melalui satu proses apa yang kita panggil sebagai remodeling Seperti yang telah saya tunjukkan pada slide yang sebelumnya Jadi ini sebenarnya aa, nak tunjukkan kepada audiens sekian bahawa aa, Tak semua patah pada anak-anak ini memerlukan kemudahan Sebab ianya boleh berjantung dengan sendiri dan seterusnya dia boleh remodel ya? Sebab itu kadang-kadang kalau -kadang, kadang -kadang, kadang kita lihat pada, pada para audiens sekian Bila berjumpa dengan doktor pakar tulang kanak-kanak selalunya kita akan kata ini kita boleh masukkan semula kedudukannya dan kita pegang dengan plaster. Walaupun kedudukan itu nampak aa, seperti tidak, tidak lurus sepenuhnya pada permulaan, aa, tetapi kita tahu aa, dalam keadaan tertentu, seperti umur, kedudukan tempat patah dan sebagainya, aa, kebanyakan kepatahan pada tulang ini akan boleh aa, terbentuk semula ataupun di-remodel. Okay? Untuk seterusnya, kecemasan yang kita... Aa, kita ialah jangkitan kuman. saya ambil contoh satu jangkitan kuman pada sendi joint infection ya. Yang ini penting sebab kadang-kadang kita boleh terlepas pandang. Saya beri contoh kes di sini. Uh, ianya adalah seorang anak yang berumur 3 atau 4 tahun itu. Ianya telah mengalami demam selama 6 hari. Ya. Dan demam itu tidak surut. Ianya hanya bermula dengan batuk yang biasa dan telah berjumpa dengan doktor di luar bagaimanapun demam tersebut berterusan. Dan pada masa yang sama, dia sudah mula tidak mahu berjalan. So ini antara tanda-tanda yang sangat penting bagi kita kerana apabila anak ini tidak mahu berjalan, menunjukkan ada sesuatu masalah pada uh, anggota yang terlibat. Anak-anak yeah. ini kalau dia tak ada sakit, dia tak ada apa-apa, dia akan bermain, berjalan lari dan sebagainya. So sekiranya anak tersebut uh, mula uh, tidak mahu untuk bergerak dan sebagainya, kita kena mula mengambil tindakan yang lebih uh, a pantas untuk kita nilai dan kita periksa anak tersebut kenapa dia tidak mahu berjalan. Alright. So kalau kita lihat kat sini demam yang berterusan uh, tidak mahu berjalan, tidak mahu pijak menggunakan kaki tersebut, menunjukkan bahawa ada kemungkinan a uh, apa tu uh, masalah yang besarlah pada anak tersebut. Apabila kita lihat anak ini mukanya sangat uh, fretful atau sangat apa? Uh, sangat tidak selesa, demam yang tinggi dan kalau kita lihat uh, kaki pada sebelah kanan beliau ni membengkak. Dan dia berbanding dengan kaki di sebelah kiri. Ya, yeah? kalau tengok ini bengkak, yang ini kurang dan dia menggut, me, me, melipat ataupun uh, kedudukan kaki itu uh, dalam satu posture yang kita panggil uh, kita panggil functional position sebab ini adalah posisi yang mana sakit tu paling kurang ya sekiranya kita cuba gerakkan kaki ni anak ini tidak akan memberi kita ruang untuk kita gerakkan kaki sebab ia akan menjadi sangat sakit right? dalam keadaan begini sebenarnya dengan keadaan demamnya tinggi tidak mau berpijak tidak mau jalan kaki yang bengkak ini biasanya kita akan syak anak ini mempunyai jangkitan kuman pada setiap beliau dan uh, ini adalah pattern uh, suhu badan beliau sangat tinggi ya hampir poin lebih ya hampir kepada 40 right dan dia akan ada swing kita panggil temperature tu dia up and down turun dan naik uh, demam dia dan apabila kita bawa beliau ke dewan bedah kita buka uh, sendi tersebut jadi sendi, sendi pinggul tersebut dan kita lihat memang ada nanah di bahagian dalam tersebutlah right um, so memang ada jenis kuman pada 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 sendi tersebut dan uh, ini adalah uh, keadaan pesakit selepas pembedahan dilakukan. Kalau kita lihat tadi uh, dia ada mukanya nampak lebih lebih selesa ya. Yeah? Lebih selesa, lebih tenang dan kalau kita lihat bengkak pada kaki bahagian belakangan juga sudah uh, sudah tidak ada dan dari segi demam juga dia, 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 dia uh, apa tu? Uh, sudah surut. Ya. Yeah? Selain daripada pembedahan mengeluarkan nanah tu, anak ini juga perlu diberikan antibiotik lah secara injection untuk kita berikan rawatan. Kenapa kita kata perkara ini menjadi emergency pada kami, pakar tulang kanak-kanak kerana ianya boleh melibatkan proses pembesaran tulang. Untuk anak ini, saya ingat sampai sekarang sebab dia special sedikit kerana anak ini dia mempunyai cochlear implant uh, yang, yang, di, yang telah dilakukan pembedahan oleh Profesor Beritus Dr. Lohman Said. Ayah pada Dr. Farah Liana. Baik, right. Sebab saya sangat agresif masa saya nak lawat pesakit ini kerana uh, jangkitan kuman pada pinggul tersebut boleh menyebabkan jangkitan juga kepada cochlear implant tu. Dan harga cochlear implant tu RM60,000 uh, ya doktor Farah lebih kurang. Kan? So sangat mahal dan ia akan boleh mengganggu fungsi pendengaran anak ini kalau saya tidak tidak apa tidak rawat secara agresif ya. So saya go in agresif uh, kita buat Keluarkan nanah tu bagi tibatik dan sebagainya dan alhamdulillah koklea implan tu masih berfungsi sampai sekarang dan ini adalah kesan jangkitan tersebut pada anak ini selepas 9 tahun yang dilihat Sedih sedi pinggul dia tu masih ada kepala tulang tu masih ada tetapi disebabkan jangkitan kuman pada bahagian tersebut menyebabkan adanya perbezaan panjang kaki tersebutlah a yang ini kita akan 1 Okay. So dari segi itu, uh, saya rasa ini saja yang dapat saya kongsikan uh, uh, secara take home message-nya. Kalau untuk patah, tolong jangan bawa anak ini kepada tukang urut sebab itu akan boleh menyebabkan kecederaan yang lebih parah kepada anak tersebut. Dan sekiranya anak ini mempunyai demam dan juga uh, mempunyai uh, demam yang tinggi, uh, tidak selesa, menangis berpanjangan dan mempunyai uh, kak pada bagi kak kita sebagainya itu kena bawa ke hospital dengan segera sebab kemungkinan jangkitan kuman uh, berlaku itu sangat. Okey. Uh, just nak share uh, sebab sekarang ni saya bertugas di Hospital Pakar Kedah UKM Ini adalah uh, bangunan Hospital Pakar Kedah UKM. Prof antara yang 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 terlibat pada uh, apa uh, perancangan hospital ini dulu. So sekarang kita telah perlu korporasilah. Just nak share pada semua orang, lah. Okay, Terima kasih. Terima kasih Prof. Halim atas perkongsian tersebut. Nampaknya kita ada beberapa soalan di ruangan chat. Saya rasa yang soalan pertama ni adalah untuk Dr. Farah. Adakah penggunaan nasal aspirator atau penyedut hingus pada hidung bayi oleh ibu bapa di rumah selamat digunakan? Okay, ya, terima kasih Puan uh, jadi penggunaan nasi aspirator untuk sedut hingus, ya, ia ya selamat. Uh, cuma ibu bapa kena pastikan um, uh, dia uh, bahan tu seeloknya macam yang silikon yang lembut. Uh, dan bagi saya um, bagus lagi yang kita sedut manual sebab yang itu ibu bapa sendiri boleh boleh kawal nak sedut kuat ke pesuan so anak tu meronta dia boleh kawal sendirilah kalau yang macam mesin tu kadang-kadang takut suction dia tu se, -se apa orang kata satu volume je kan kanak-kanak kecil mungkin tak sesuai ke apa tapi bukan untuk mengeluarkan kalau ada benda asing di hidung atau di mulut bukan eh dia lebih kepada sedut hingus yang pekat sebab kanak-kanak dia tak pandai hembus. Jadi kita kena bantu. Bila dia hingus yang pekat tu lagi bagus kalau kita juga beri mereka kita panggil nasal drenching lah, cucian hidung. macam yang ada di pasaran dia ada spray, macam spray dan air garam lah sebenarnya normal saline yang akan mengalir daripada hidung atau lubang kanan ke lubang kiri, lubang kiri masuk lubang kanan keluar lepas tu bila dah lembut dan nah, kemudian kita akan sedut ah uh, tu um, walaupun nampak mudah dia buka ubat yang masuk dalam badan tapi kadang-kadang ibu bapa memandang ending sebab alah cuci hidung je kan lah. tapi saya itu penting sebab pengaliran uh, hingus yang tersekat dan tersumbat akan hmm. memarahkan lagi keadaan ah uh, penyakit ah uh, apa tu uh, acute sinusitis dia dan boleh menyebabkan lah Seterusnya, uh, yang ni saya rasa untuk mana-mana uh, ni, apakah ubat atau alat kecemasan yang perlu ada di rumah sebagai first aid kit? Hmm. ni mungkin Perhalim Halim kot boleh jawabkan. Aduh, uh, saya rasa dari segi, dari segi untuk uh, isu macam patah dan sebagainya, tak adalah special uh, apa tu kita kata peralatan yang perlu simpan Cuma kita kalau kata uh, ingat, eh kalau zaman-zaman belajar PBSM dulu uh, kita boleh gunakan uh, sesuatu yang yang agak keras macam kat apa uh, tak boleh dan sebagainya tu dan kita boleh gunakan secara temporary untuk untuk aduh benda tu. Uh, pembaris kalau kita ingat pengakap atau biasanya kita boleh gunakan pembaris untuk kita letak kat situ supaya dia support uh, kawasan yang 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 dicederakan itulah. Uh, saya itulah dari, segi, dari segi yang patah dan sebagainya lah yang, yang, yang boleh kita ni. sebab kita tak nak ada manipulasi uh, manipulation terlalu banyak yang boleh membuatkan uh, yang lebih teruk pada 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 kawasan yang tersebut. Prof Dayang mungkin ada something tadi? Mungkin okay, Prof Dayang pun boleh bagi pandangan juga. Prof Dayang uh, nak tak uh, boleh, nah, boleh, boleh tambah. boleh tolong unmute kan Prof Dayang? Terima kasih Prof Azura. Uh, kita kawal sikit yang mute, mute dengan unmute ni kan. Uh, mungkin saya boleh bantu sikit lah. Untuk first aid, uh, untuk di rumah ya. Uh, walaupun kita bercakap tentang surgical, ada beberapa yang prevention lah. Ya. Uh, yang kita boleh adakan selain yang yang, yang Dr Farah, uh, Prof uh, Toh dan Prof Halin dah beritahu, uh, saya rasa useful kalau kita ada simple benda yang macam apa tu uh, anti nyamuk tu Izora ya yeah? prozola ya yeah, uh, apa sebalent insect, insect repellent ya yeah? uh, oh. guna yang organik tu sebab uh, alahan Sangat tinggi saya saya rasa kita lepas ni akan ada satu webinar kecemasan Bahagian perubatan juga ya yeah? tapi untuk first aid kit ni kalau kita nak buat benda tu nombor satu kena ada yang insect repellent tu untuk anak-anak kedua kena ada ubat-ubat demam ya yeah? ah uh, kita tak, saya rasa prof uh, doktor farah tadi dia dah mention kan kita tak sokong penggunaan ubat batuk ya eh, uh, pada kanak-kanak kecuali di prescribe ya eh. jadi tapi buat demam a uh, panadol paracetamol selagi anak tu tak ada kontraindikasi untuk paracetamol lah ada anak-anak ni yang tak tak boleh ambil ya eh. ha uh, ibu bapa berjaga-jaga kalau anak tu tak uh, tak apa ni tak boleh ambil paracetamol jangan bagi paracetamol lah ya yeah. Uh, dan kalau bagian-bagian luka untuk pencucian luka uh, Sebenarnya uh, kalau dah masing-masing rumah ada kowe Ada kuku apa semua tu Air-air begitu dah cukup dah untuk pembersihan eh? uh, Sebab kita antiseptik kepada kanak-kanak ni uh, Kita tak syorkan Kerana ada sebahagian kanak-kanak yang sensitif kepada Type of, uh, betul jenis-jenis antiseptik ya yeah? Jadi sebenarnya first kit, first aid kit kalau zaman-zaman COVID ni lah pada saya uh, Proizora, elok simpan pulse oximeter kat rumah. Betul. Itu lebih saya rasa lebih bagus lagi lah eh. And then uh, kena ada thermometer. Ya. Yeah. Kena ada uh, apa tu uh, apa tu apa tu yang untuk tuam tu kita untuk tepit sponging ya. Yeah. Walaupun kita oh. selalu pakai kain biasa kan kita ada yang untuk anti-file uh, demam yang ada jual di farmasi tu ya? Ibu, ibu, ibu. Ah betul, ibu-ibu tahulah ni profesor banyak yang guna. <laughs> ya, yeah? yeah? uh, apa tu dan uh, uh, saya ingat the rest of it is monitoring. Dan kalau ada penimbang berat uh, sangat bagus, anak-anak kita measure ubat dia bergantung pada berat badan dia. Ya, yeah? eh, kalau kita dah beli ubat pun, kalau kita pergi GP kita dibagi ubat. It is Uh, good practice kita check balik berat uh, anak tu sesuai tak untuk jumlah ubat yang diberi. Tu sikit komen je Prof Izrail. Terima kasih. Terima kasih Prof Daya. Uh, soalan seterusnya, uh, apakah punca hidung anak berdarah semasa anak mengalami sesama sedangkan tiada hentakan? Adakah ia berbahaya? Selalunya darah tu keluar bersama ingus. Ini I believe untuk uh, Dr. Farah ni. Okay, mungkin uh, ada kita sebut di awal uh, slide tadi uh, memang dia kerap berlaku di kalangan kanak-kanak yang ada alahan hidung ataupun kita panggil allergic rhinitis. Ini disebabkan bila dia ada allergic rhinitis yang tak terkawal, mukosa ataupun lapisan um, di dalam hidung itu dia senang bengkak dan saluran darah di situ uh, biasanya di bahagian depan eh, septum iaitu tulang rawan yang tengah-tengah ni uh, saluran darah dia kapilari, dia kecil-kecil dan dia ada banyak. Jadi bila sesemua di situ dia akan bengkak eh saluran darah tu akan jadi lagi fragile walaupun tak ada hentakan ataupun trauma menggosokkan ataupun secara perubahan cuaca pun uh, bersama dengan keadaan hingus tu pun boleh menyebabkan um, senang berdarah itu memang common dan um, memang kena ambil emergency apa tu um, Berhentikan pendarahan dan itu yang saya cakap tadi tu kena ada rawatan susulan untuk alahan hidung tu untuk allergic rhinitis tu kena kawal kalau tak memang akan berulang episod pendarahan hidung tu. soalan yang seterusnya ni mungkin untuk prof to ke untuk saya saya tak pasti. Adakah teknik vacuum semasa melahirkan bayi akan memberi risiko kecederaan kepada otak bayi? mungkin saya bagi prof to jawab dulu kot. Okey. Semua teknik-teknik yang tidak dilakukan dengan betul akan membahayakan pesakit. Teknik vacuum ini tidak bahaya kalau dilakukan oleh doktor yang berpengalaman. Kadang-kadang kita ternampak ada pendarahan di bawah kulit. Itu yang kita nampak selalu tapi itu bukan membahayakan nyawa asalkan pendarahan itu dia berhenti dengan sendiri. Itu saja Adi. Terima kasih. Saya pun nak jawab yang sama juga tadi. Terima kasih Prof. Toh seterusnya Sama. keadaan yang macam uh, pada Dr Liana uh, Dr Farah Liana ke, uh, keadaan yang macam mana kita boleh bawa bayi untuk sedut kahak atau suction bila bayi batuk berkahak uh, dan adakah limit umur untuk bayi for this uh, suction procedure uh, saya rasa mungkin penonton uh, ni tanyakan kalau baby um, kalau yang bayi tu boleh kita gunakan dekat rumah juga. Tetapi kalau um ialah kalau ibu apa struggling kan, mungkin um dan dan kahak yang terlalu banyak kan nampak nafas berbunyi, bila bawa ke klinik ataupun ke kecemasan memang kita akan uh, bantulah. A uh, limit umur tak ada bayi uh, kita ada pelbagai jenis tube suction. Even bayi baru lahir pun kan prof kita memang uh, sedutkan hidung dia uh, Tak ada limit umur Cumanya mungkin um, boleh buat di rumah ataupun ke klinik tu bergantung lah Sebab kadang-kadang saya selalu dapat uh, ibu bapa yang mungkin uh, uh, Betul first time ke apa dia takut So mungkin itu kita bantu. dan kemudian kita ajar Dan dia boleh melakukannya sendiri di rumah dengan manual uh, suction Terima kasih Dr. Liana Ni Dr. Liana hari ni famous betul ada satu lagi soalan. Last soalan. Uh, anak saya ber, uh, yang anak saya tidur berdengkur. Berusia satu tahun lapan uh, bulan. Masa lahir dia tidur tak berdengkur walau bagaimanapun after anak uh, dapat bronchitis uh, dan sembuh batuk dan sesama dengkur masih uh, ada dan nafas masih uh, berbunyi. Adakah apa-apa yang patut saya lakukan? Okay, terima kasih dah soalan. Um, saya rasa apa yang patut dilakukan ialah uh, anak ini perlu dibawa ke uh, doktor kanak-kanak atau doktor ENT untuk uh, rawat, uh, untuk pemeriksaan lanjut. Um, tidak mesti uh, mungkin bukan bronchitis tu yang menyebabkan dia berdengkur. M uh, mungkin dia sendiri memang sudah ada uh, sama ada adenoid tisu adenoid iaitu tisu di pangkal hidung yang besar which is common lah anak dia setahun 8 bulan ataupun tonsil dia pun bengkak. Jadi uh, mereka ini memang senang untuk dapat jagitan uh, pernafasan saluran pernafasan atas ataupun saluran pernafasan bawah jadi dia pun dah pernah dapat bronkitis. Jadi um, bila ada obstruction tu hidung ataupun tonsil dia akan berdengkur. Jadi biasanya kita akan rawat hidung uh, bagi ubat dan kalau ada simptom-simptom berdengkur yang teruk iaitu simptom berdengkur apnea, mungkin apa tu pembedahan adenotonsillectomy akan dijalankan lah. Tapi biasanya kita akan nasihatkan, dapat rawatan dulu dan kita akan advice yang sepatutnya. Okay. Ada satu lagi uh, last soalan lah kita ambil. Satu lagi last soalan yang ni untuk uh, Prof. Halim. Apakah kesannya untuk Uh, uh, untuk akan uh, kanak anak tu seandainya tulang yang patah tu tidak bercantum dengan baik. Okey, a uh, macam kita tadi tadilah, selalunya uh, sangat jarang untuk um, uh, patah tulang pada anak-anak ni dia tak bercantum. Ya, kerana apa tu saya tadi ya, sistem badan dan anatomi dia tu unik ya. So selalunya uh, kalau kata ianya tak bercantum kita memang kena kena kena, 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 kena uh, siasat lah ataupun investigate kenapa tulang tak berjantunglah mungkin ada masalah lain lah selain daripada masalah uh, tulang patah tersebut ya uh, mana kita kata Dia boleh dapat delay dan sebagainya uh, kalau pun uh, dia kalau yang menjadi masalah ialah Apabila patah tu melibatkan uh, tempat tulang tumbuh uh, kalau ia melibatkan tempat, tempat tulang tumbuh memang ada potensi untuk tulang itu uh, berbengkok ya, uh, dengan masa, dengan masa yang itu kita kena perhatikan, kita kena uh, observe lah, kita kena buat rawatan susulan dan kita tengok uh, betapa, berapa teruk uh, kebengkokan tersebut. Secara umumnya uh, lagi muda anak tersebut kalau dia patah melibatkan tempat tulang tumbuh uh, lagi tinggi potensi dia untuk mendapat eh uh, tulang yang bengkoklah dan kita tak pernah pilihan sebenarnya uh, kalau tulang tu membengkok uh, apabila tiba masa yang sesuai uh, biasanya kita akan cadangkan kepada parents untuk kita lakukan lah untuk kita betulkan kedudukan tulang tersebut Okay. terima kasih Prof Halim okeylah saya ambil lagi satu uh, soalan ni uh, saya uh, I believe this one untuk Prof Toh anak saya berumur 4 tahun diagnosed with epilepsy at 3 years old Anna started on sirap epilim, dah tak ada episod seizure dah. Uh, penanya ni ingin tahu sampai bila anak kena makan sirap epilim. Epilepsi ada banyak jenis. Yang penting sekali kita perlu tahu adakah epilepsi itu ada ke organik masalah organik otak ke tidak. Kalau ada masalah organik otak, kita terpaksa tahu apa jenis penyakit dia. Kadangkala -kadang ada penyakit yang buat pembedahan boleh memberhentikan epilepsi. Kalaulah dia tak ada organik otak dan kalaulah sudah bermula dengan ubat epilepsi bermakna kebanyakan masa perlu berlanjut dengan ubat epilepsi. Kalaulah kena buat satu EEG untuk memastikan bahawa ada masalah wave otak wave dia ada abnormal lagi ke tidak. Susah kita buat keputusan bahawa boleh berhentikan ubat epilim ke tidak kita terpaksa tahu jenis uh, a sebelum kita boleh buat keputusan itu. Okey. Oh. Uh, terima kasih uh, prof uh, tu. Uh, jadi memandangkan kita telah uh, apa tu uh, terlebih uh, masa, okey a uh, kita nilah kita uh, tutup kita punya uh, sesi perkongsian hari ini sebelum itu saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada penceramah-penceramah kita pada hari ini kerana sudi meluangkan masa berkongsi ilmu yang sangat penting buat ibu ibu bapa dan masyarakat umumnya dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Uh, prof dayang pengerusi uh, pusat kepimpinan wanita tun fatimah Hashim uh, kerana mengadakan platform ni untuk uh, kita perkongsian ilmu dengan uh, masyarakat dan saya juga uh, ucapkan terima kasihlah kepada semua hadirin yang uh, ber uh, meluangkan masa dengan kita untuk menambah ilmu. Jadi kita harap semua mendapat manfaat daripada perkongsian kita pada hari ini dan jangan lupa bulan depan 24 hari bulan 8 kita akan ada siri yang seterusnya siri 7 2002. InsyaAllah kita akan bercakap tentang masalah kesihatan kanak-kanak juga di bidang lain pula. Jadi Assalamualaikum dan selamat pagi setia. Uh, dan uh, ni lah, uh, take care everybody. Thank you so much. Terima kasih. Terima kasih. Semua. Terima kasih. Terima kasih.